welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resipi yang baru. Hari ini Lina nak buat crispy fish fry. Yes. Sebelum ini pun Lina pernah tunjukkan dengan anda semua cara-cara macam mana menggoreng ikan. Okay, the one is an easy method for the beginners. Yang ini another type of fish fry, crispy fish fries. Kalau anda nak tahu resepi tu, jangan lupa untuk klik link di atas. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat crispy fish fry. Jom. Okey, di sini Lina ambil 4 pieces ikan selaya, dah cuci bersih. And then untuk marinate ikan ni kita perlukan ginger garlic paste 1 tablespoon. Yang ni serbuk ketumbar. Serbuk ketumbar ni 1.5 teaspoon. Serbuk kunyit half teaspoon. 1 tablespoon serbuk cili. And then 1 teaspoon garam. Yang ni 1 tablespoon lemon juice. Okay, 1 tablespoon lemon juice. 2 tablespoon coriander. Okay, yang ni daun ketumbar ya, Lina diiris halus macam ni. And then 1 tablespoon curry leaf. Okay, daun kari, garam kari dan daun ketumbar kita kena iris halus macam ni. And then masa kita nak marinate, kita kena masukkan 2 tablespoon cooking oil. Okay, so itu je. Sekarang okey, sebelum kita marinate, Lina cucuk-cucukkan isi ikan ni dengan pencucuk gigi ya, toothpicks. Just cucuk-cucuk je macam ni. Dan kita masukkan ikan dalam bowl macam ni. Oh, ini container lah. Okey, kita kena masukkan semua bahan-bahan ini. Okay, kita masukkan semua serbuk ni ya. Okay, masukkan ginger garlic paste. Masukkan jus lemon. Masukkan daun kari dan juga daun ketumbar. And then oil. Okey, sekarang kita gaulkan semua bahan-bahan ini ya. So kita perapkan ikan ini lebih kurang 10 minit ke 15 minit sebelum kita goreng, supaya dia punya yang marination tu semua boleh serap kan di isi ikan ni, lagi sedap. Anda boleh letakkan apa jenis ikan pun ya. Yang ikan yang kita boleh goreng lah. Kalau besar macam ni lagi sedap isi tu. Okey. So kita simpan dia. Nanti kita goreng. Kita perap for 10 minutes ya. Nanti kita fry. 11 minutes later. Okey kawan-kawan, kita keluarkan ikan yang kita marinate dari peti sejuk. Dan kita sekarang boleh start fry ya. Kita masukkan minyak.
Okey, bila minyak dah panas, kita boleh start menggoreng ya kawan-kawan. Yang ni Lina dah pakai deep fry ya, yang ni shallow fry ni. Make sure yang daun kari, daun ketumbar semua tu lekat-lekat tau. For first 10 minutes kita masak dia dalam low flame ya. Jangan terbalikkan ikan ya kawan-kawan. Okey, sekarang Lina nak terbalikkan ya. Kita cook another side tu untuk 5 minutes ya. Okey kawan-kawan, sekarang kita tutupkan api. So kita boleh keluarkan ikan. Ikan tu tak perlu goreng lama sangat. Okey, yang ni spicy masala fish fry dah ready. Senang kan untuk buat? Memang ikan, isi ikan tu rasa sedap tak sebab kita perap dia lama kan. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi spicy masala fish fries ni. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.